Masyarakat Certi ni macam macam datuk saya. Datuk saya asal daripada India. Jadi dia datang sini dong macam kata jual barang-barang rempah dan kahwin orang tempatan. Kita punya nenek moyang yang suka makan, kita kena hidangkan. Sudah siap semua tu, jadi nanti kita divide, kita main group tu, family. Jadi kita masaklah apa lauk. Dan macam kita punya lauk ni, nombor satu macam kata lauk masak pindang. Pindang, itu pindang biasa ataupun pindang iris. Pindang iris tu pakai serai. Dia punya ikan tu ikan parang. Cara poin nanti berlaku daripada baru-baru first kita macam kata pergi berbisik. Pergi berbisik. Lepas tu berbisik tu macam kata kita punya keluarga ataupun kita punya cousin brother ke semua, jadi bincang. Kita ini sekian bulan kita nak pergi rumah perempuan ni, kita nak pergi berbisik. So, jadi nanti bila dah masuk minum ini kita ni baru kita buat engagement. Engagement tu antaran tu. Jadi bila kita buat antaran tu nanti kita bincang dengan perkahwinan. Bila antaran